Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Safilah binti Ahmad, bernomor maktab SN 180224 dari kelas 4 Belian. Saya merupakan calon Badan Wakil Pelajar sesi 2021-2022. Pada hari ini, saya akan membentangkan manifesto saya. Manifesto saya yang pertama, saya akan memperkasakan jaringan internet di kawasan maktab. Seperti yang kita sedia maklum, jaringan internet di kawasan maktab kurang memuaskan dan lemah. Perkara ini amat membimbangkan kerana sesi pembelajaran pada hari ini lebih tertumpu kepada penggunaan internet. Oleh itu, cetusan idea ini mampu memperkasakan sesi pembelajaran kita terutamanya dalam zaman pandemik ini. Seterusnya, manifesto saya yang kedua adalah untuk memansuhkan pembayaran pendaftaran peranti untuk pelajar. Rata-rata pelajar di MRSM Mukah tergolong dalam golongan B40, maka pembayaran pendaftaran peranti ini membebankan para pelajar kerana jumlah pembayaran yang dikenakan agak mahal. Akhir kata, setiap orang memiliki hak, tanggungjawab dan kemampuan untuk menjadi seorang pemimpin. Sekian, terima kasih.